Ada shopping je ni? Nampak. Oh. Sekejap. Ambil gambar. Sepusing. 19. Eh, kira lebih. Ha? Lebih. Lebih, lebih. 4, 5, 6, 7, 8, 9. RM2 lebih. Masa. Terima kasih kerana menghantar buku. Baik, Pak. Okey, baik, baik, baik. Ah, terima kasih. Ini buku daripada Puan Sri Diah Anas Syuhaimi ya. Dan saya ingat ini ada dua. Dan satu lagi mungkin akan dihantar kemudian untuk projek wakaf buku untuk anak-anak yatim dan juga untuk tahfiz. Okay, ini buku ikan celup tepung. So ada dua lagi tajuk yang saya order semula untuk wakaf buku kanak-kanak di rumah anak yatim, tahfiz dan orang asli kawasan sini ya.